Momochidori. Jom kita jalan. Hayaku. When I wake up in the morning, love, and the sunlight hurts my eyes, and something without warning, love, bears heavy on my mind. Then I look at you, and the world's alright with me. Marathon yang marathon Osaka tu kan. A lovely day. Adakah kita naik Osaka Metro Machi Station. 改札階行きエレベーターが到着します。 Dia kata lift nak main dah. Standby. Ada pula. Betul ya translation dia ドアが benar. 閉まりますと自動的に改札階に参ります。ドアが閉まります。 Kita jaga-jaga naik. Langkah kaki tu betul-betul. Kita kat kedai karaoke. Nak karaoke je pasal tengok harga dia berapa. Tapi tak tahu sama ada dia punya sari kata dia, lirik dia bahasa apa. Tengok berapa harga dia. Tak tahu lah nak cakap apa. Ni 4.5 yen. Nak kena tanya orang dalam tu kan. Jadi tak apa, kami nak pergi makan dulu. Toki Sushi. 1 hour later. Oh, puas. Kita kat Maruhan ada cinema. Toho Cinema. Bukan MBO. Nampak tak Spiderman buat apa? Dia tak boleh nanti mana sebab tak ada bumbung tinggi-tinggi. Tak ada bumbung tinggi, so dia duduk kat kedai Wagyu tu. Nama pendek dia Makku je. Mak aku lah. Makku. Ni apa? Kepala. Oh, macam bezita. Kita dapat yang ni. Oh, si Super Saiyan, tak tahu Super Saiyan apa ni. Kita balik kita Google. Yang ini dapatnya, yang ini. Yang tak for filler. RM100. Okay. Harapnya dapat yang ni lah. Kaca. Oh, dapat ni. Ni. Mana je tahu? Ni. Tak, kena buka dulu. Tak berdaya. Apa? Alah, dapat ni. Si botak tu satu. Habis tu Dia dah terkeluar daripada sini. Dia terkeluar.